Hi guys, saya Hamster Lover. Welcome back to my channel. So video kali ni saya nak share dengan korang cara untuk nak DIY bedding hamster menggunakan tisu. Okay guys, so mula-mula sekali antara tisu yang korang boleh gunakan yang ada kat depan ni, contohnya ini adalah kitchen tissue ataupun ada orang panggil sebagai kitchen towel. So korang boleh gunakan. Lepas tu ini pula adalah tisu untuk toilet. So orang panggil toilet tissue ataupun ada juga orang panggil toilet paper. So ini pun boleh digunakan. Yang ini adalah facial tissue ataupun tisu untuk muka lah selalunya. So tekstur dia selalunya lagi lembut lah daripada tisu-tisu lain ni sebab sesuai lah untuk kita nak lap muka apa semua kan. So tisu macam ni pun korang boleh gunakan. Dan lagi satu ada juga tisu yang macam ni, which is ada orang panggil napkin, ada orang panggil sebagai serviette. Tapi kita kan orang Malaysia, so kita panggil tisu je. So basically semua kat depan ni semua tisu. So kalau korang tanya mak korang ni apa, dia akan jawab tisu. Ni apa? Tisu, semua ni tisu. Tapi sebenarnya tisu ni ada beberapa jenis, yang mana setiap tisu ni ada dia punya kelembutan yang tersendiri. So kalau yang paling lembut, of course lah facial tissue. Kalau yang macam keras sikit, saya boleh cakap antara dua ni lah. Ini kitchen tissue ataupun ni napkin ataupun serviette ni. So technically korang kena decide dulu korang nak tisu yang mana, which is kalau dalam situasi saya carankan korang untuk gunakan kitchen tissue. Okay guys, so method pertama ataupun cara yang pertama, of course lah kita perlukan kita punya tisu yang menjadi tisu yang menjadi pilihan korang. So macam saya menggunakan kitchen tissue sebab ini saya punya favourite tissue untuk dijadikan sebagai bedding hamster. Lepas tu gunting. Alright, so cara dia senang je. Korang just ambil je piece yang ada tu. So saya potong tu. So saya lipat dua. Dan lepas tu kita potong je, memanjang. Potong. Potonglah semampu, besar dan sekecil mampu korang. Dia tak ada specific size pun, berapa mm korang kena potong, tak ada. Sebab kalau nak cantik, of course lah potong semua bagi sama size kan. Tapi saya rasa agak impossible lah kalau nak potong semua sama. Sebab kalau korang nak buat nak garis dulu pakai pensel apa semua tu, tak berbaloi. So korang just potong je apa yang korang boleh potong, macam tu. Alright, so apa yang korang nampak dekat skrin sekarang ni, ini adalah hasil yang saya dah siap potong tisu tu. So cara yang seterusnya, just korang ambil tangan korang tu, korang cari-cari je tisu tu sampailah korang puas hati dengan kualiti terakhir dia, dengan hasil terakhir dia. So dah siap ni, korang boleh je lah terus letak dekat dalam sangkar hamster korang. So method kedua ataupun cara kedua pula, saya akan menggunakan lagi tisu yang menjadi favourite saya, kitchen tissue dan juga mini shredder. So mini shredder ni kalau korang nak beli, korang pergi je kat Shopee, korang cari ataupun korang type mini pepper shredder ke, korang type hand shredder ke, manual shredder ke. So basically korang akan jumpa something yang macam ni lah. Harga dia dalam lingkungan RM20 ke RM30 macam tu je. Alright, so untuk mini shredder saya ni, dia memang kecil. Okay, benda ni memang boleh cabut. Okay, dia boleh cabut-cabut. Alright, so dia memang kecil. So kalau korang yang macam, in case lah kalau korang nak pakai tisu macam ni juga, kitchen tissue, dia memang tak muat lah. So cara dia, saya akan ambil beberapa layer. Right, so contoh saya ambil ni, saya akan lipat satu, lepas tu saya lipat zigzag lah. Saya lipat dalam bentuk zigzag. Alright, so contoh macam sekarang ni dia ada 4 layer. So saya akan gunting pula, saya akan tarik je. So dia dah siap. Okay, alright, so jadi macam ni dah lipat, saya akan lipat lagi kepada 2. Right, so bila saya dah lipat 2 tu, saya akan potong. Alright, so dia jadi 2. So satu ni saya simpan dulu, saya mulakan dengan yang ni dulu, yang mana kita akan dapat panjang macam ni. So letak je dekat dalam shredder ni dan kita shred. Cara ni senang sikit lah. So kalau korang buat satu-satu, korang nak lipat 2 tu, mungkin shredder, kalau korang pakai shredder yang macam ni, dia tak berkesan sangat. So saya rasa method yang macam ni lagi memudahkan lah. So dia panjang, korang boleh je shred sampailah korang puas hati. Alright, so dah settle tu, keluarkan daripada kita punya mini shredder ni. So saya letak tepi dulu mini shredder tu. Alright, so inilah hasilnya macam ni. Okay, hasilnya. So lepas korang sebenarnya dia dah jadi macam ni tau. So dia boleh tarik panjang. Macam tu. Alright, so step seterusnya korang letaklah dalam bekas ke apa ke. Lepas tu korang cari je. Cari sampai korang puas hati dengan hasil dia. Cari. Alright, so bila korang dah settle cari itu, korang campur je dekat dalam bedding yang lain. Okay guys, so saya dah siap dah shred saya punya bedding tu. So technically saya menggunakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 roll kesemuanya. So dengan 8 roll ni saya dapat dalam lebih kurang 5 ke 6 inci bedding lah. Ketebalan 5 ke 6 inci. So dengan 5 ke 6 inci tu untuk dwarf hamster dah macam okey-okey lah. Tapi kalau untuk Syrian hamster saya cadang korang untuk tambah mungkin lagi 2 ataupun 3 roll untuk nak tinggikan lagi. So lagi best lah untuk Syrian hamster. So saya nak buat macam setup sikit. Kita tengok dulu macam mana hasilnya. So saya letak dia punya wheel, saya letak dia punya hideout. So saya beli hideout ni, ini cawan tapi dia buat dari keramik, so boleh digunakan sebagai hideout untuk hamster juga. So 1, 2, saya suka letak hideout banyak-banyak. Satu lagi hideout dia daripada Living World punya brand. Lepas tu dia punya chew toys saya letak kat ujung sana. Ni apple stick, tadi tu kiwi stick, so ni apple stick. Botol air, so saya letak kat ujung sini. Mangkuk makanan dia, so sini kot tengah. Alright, so last dia punya bekas pasir dan juga pasir. So saya letak pasir lah. Tapi ini adalah overview sangkar hamster yang menggunakan tissue bedding. So technically korang kena tahu satu benda, dia punya kadar penyerapan tu okey, tapi dia punya kawalan bau sangat tak okey sebab dia tissue bedding. Kawalan bau tu sangat-sangat tak okey. So technically setiap hari korang wajib untuk buat spot cleaning. Lepas tu korang tambah sikit lah dengan bedding yang baru, and rasanya okey kot. So korang kena keep in mind lah yang order control dia tu tak beberapa bagus, tak setanding dengan produk-produk bedding komersial yang ada jual dekat pasaran. Tapi dia punya plus point of course sangat-sangat murah. So satu lagi situasi yang mana menggalakkan korang untuk pakai tissue bedding ni, kalau hamster korang ada luka ataupun let's say like hamster korang injured. So technically kalau korang dah injured tu, korang kena bawa pergi jumpa doktor. So kalau doktor sarankan untuk tukar bedding, maybe korang bolehlah guna bedding ni dulu, which is lagi murah daripada bedding-bedding yang ada jual dekat pasaran, yang commercial bedding tu. Which is kalau korang dapat bedding yang murah, ada beberapa brand yang murah, tapi korang kena beli kat Shopee. So just in case kalau hamster korang injured ke, tercedera ke, so kalau korang pakai Aspen, lepas tu korang nak tukar kepada paper dengan secara emergency, so ini adalah salah satu solution yang korang boleh buat. Okay, cuma dia makan masa sikit lah. Alright, okay guys, itu saja video untuk kali ni. Macam biasa, kalau korang suka video ni, korang bolehlah like, comment, share dan juga subscribe to my channel. Okay, kita jumpa lagi next week. Bye guys.